الحمد لله الذي وفق من أحبه واصطفاه لإحياء سنة نبيه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. والله يوفقنا وإياكم للخيرات وتشملنا وإياكم الرحمات والبركات ببركة النبي محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Habib Abdullah bin Abdurrahman Mukhdar memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, yang memberikan taufik orang yang dicintainya dan dipilih olehnya untuk menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memberikan taufik kepadanya untuk melakukan kebaikan sehingga dicakup, diliputi terhadapnya dengan kebaikan-kebaikan dan keberkahan-keberkahan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi dzikri Nabi Muhammad تطيب المجالس وتتنزل الرحمات والبركات فأكثروا دائما من الصلاة على النبي محمد. ترون في حياتكم الدنيا التسهيل والأرزاق الحسية والمعنوية وصلاح الذرية. Dengan menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka majlis-majlis itu menjadi indah, menjadi harum. Maka perbanyaklah menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak salawat kepadanya, maka engkau akan mendapati kemudahan dan kelapangan dalam rezeki yang zahir ataupun yang batin, berkah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما قال له سيدنا أبي بن كعب إنني أكثر من الصلاة عليك يا رسول الله وأجعل أوقاتي كلها بالصلاة عليك، فقال له إذن يغفر ذنبك ويكشف همك ويفرج همك ويقضى دينك. Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala dikatakan kepada beliau oleh Sayyidina Ubay bin Ka'ab, Sayyidina Ubay bin Ka'ab mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, aku memperbanyak salawat kepadamu dan menjadikan waktu-waktuku untuk membaca salawat kepadamu. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Beliau menjawab, idzan, kalau begitu dosamu akan diampuni, kegelisahan dan kesulitanmu akan disingkap, dan hutang-hutangmu akan dilunaskan. As-salawat ala Nabi Muhammad tadhhar atharuha wa yadhhar barakatuha idza anta wadabta ala as-salawat al-khams fi awqatiha. Salawat kepada Nabi Muhammad SAW akan tampak bekasnya, akan tampak efeknya dan keberkahannya jika engkau continue, istiqamah dalam melaksanakan sholat 5 waktu. إذ أن الصلوات الخمس سبب أيضا في حلول الخير والبركة والرزق. Karena salat 5 waktu adalah sebab datangnya kebaikan dan rezeki, baik yang zahir maupun yang batin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis salat yarzuqka Allah min haitsu la tahtasib. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Sayyidina Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, perintahkanlah keluargamu dengan salat, maka niscaya Allah akan
memberikan kepadamu rezeki dari yang tidak disangka-sangka. فهذه المحبة الحقيقية للأولاد والبنات عندما نحبب لهم الصلاة ونأمرهم بها في أوقاتها، فقد قال صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم على تركها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. بعد هذا السن ما ينبغي الذكر مع الأنثى ينام في فراش واحد، بل حتى الذكر مع الذكر كل يكون في فراش مستقل بأمر من النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ini adalah kecintaan yang sesungguhnya terhadap seorang anak. Tatkala orang tua tadi membuat cinta anak tersebut dengan sholat, membuat cinta kepada anak tersebut untuk melaksanakan sholat pada waktunya. Nabi SAW bersabda, perintahlah anak-anak kalian untuk melaksanakan sholat pada usia 7 tahun. Dan pukullah mereka dengan pukulan yang tidak menyakiti pada usia 10 tahun. Dan pisahkanlah antara mereka dalam tempat tidur. Di umur yang seperti itu, pada umur 10 tahun, seyogianya bagi seorang anak dengan yang lainnya dipisah dari tempat tidurnya, baik yang perempuan dari perempuan atau yang laki-laki, atau anak laki-laki dan anak laki-laki, dengan perintah daripada Nabi Muhammad SAW. كلنا نطلب البركة في الأموال، كلنا نطلب البركة في الأولاد، ولا تكون البركة إلا من شرع النبي وإحياء سنة النبي محمد. تحل البركة في الذرية وفي الأموال وفي العيال. Setiap dari kita ingin keberkahan pada harta, keberkahan pada anak-anak. Tidaklah keberkahan itu didapatkan kecuali dengan mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW, maka niscaya keberkahan tersebut akan didapatkan. ومن أسباب البركة المحافظة على الصلوات الخمس في أوقاتها. من أسباب البركة أن تعمر ما بعد صلاة الصبح إلى الإشراق وتصلي ركعتين، هذا سبب البركة في الأوقات والسبب البركة في الأرزاق. والذي ينام بعد صلاة الصبح ذاك إنما هو يذهب البركة من وقته ومن ماله، فإن الأرزاق الحسية توزع فيما بين الصبح والإشراق. فاحذر أن تضيع نصيبك في ذلك الوقت بالنوم، فإنه يسمى نوم الغفلة. Termasuk daripada sebab-sebab keberkahan adalah tatkala seseorang menjaga sholat untuk dilaksanakan pada waktunya. Termasuk daripada sebab keberkahan tatkala seseorang tadi perhatian dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Seseorang akan mendapatkan keberkahan dengan hal tersebut, berkah pada waktunya, berkah di dalam rezekinya. Termasuk juga salah satu sebab daripada keberkahan tatkala seseorang menghidupkan waktu antara subuh sampai terbitnya matahari dengan ibadah, dengan hal-hal kebaikan yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hati-hati, jangan sampai seorang tadi tidur di waktu tersebut, karena di waktu tersebut orang yang tidak menghidupkannya dengan ibadah, akan tapi dia tidur di waktu tersebut dinamakan naumul ghaflah, tidur orang yang lalai. فمن كان مقصرا في الأيام الماضيات في أمر أولاده بالصلوات، مقصرا في أوراده وضياع الأوقات، وكان ينام بعد صلاة الصبح، فليتنبه من هذه الأوقات حتى يبدل سيئاته الماضيات بحسنات جديدات، فذاك مما يفرح النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات. Siapa orang yang
dahulu teledor di dalam beribadah, teledor di dalam menghidupkan antara waktu subuh dan terbitnya matahari, teledor dalam waktunya, dalam ibadahnya, maka dia semangat, dia hidupkan antara waktu subuh dan terbitnya matahari, niscaya Allah akan menggantikan kejelekan-kejelekan yang telah lalu dengan kebaikan. Allah yuhibbul mu'min an-nashiq, alladhi huwa daiman fi himma daimah, wa yabghad al-insan al-kaslan, malas بالليل ملل بالنهار ملل إن الله يبغضه السبهلل لا يهتم بأمر دينه ولا يهتم بأمر دنياه. الله يبغض هذا النوع من الإنسان. Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang mukmin yang rajin. Dia rajin dalam amal ibadah, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah membenci seorang mukmin yang malas. Seorang mukmin yang malas, kata beliau tadi. Orang disebut as-sabahlal. Siapa itu sabahlal? Orang yang tidak peduli baik urusan agama atau dunianya. Berlalu waktu dan tidak dilalui dengan sesuatu yang bermanfaat dalam agama maupun dunianya. فالأوقات هي العمر ولا يظهر بركة العمر إلا بترتيب الأوقات وتوظيفها. ترى بركة في العمر كثير. Seseorang, waktu daripada seorang adalah umurnya. Tidaklah tampak keberkahan kepada umur seseorang tadi kecuali dengan memanage, menertibkan daripada waktu-waktunya tersebut, niscaya dia akan mendapatkan keberkahan dalam waktunya. Alladhi yata'allam min akhta'ih as-sabiqah wa yata'allam min ghafalatihi al-madiyat wa sayyi'atihi al-madiyat thumma yatadhakkar wa yarji' ila Allah. Hadha yusamma أواب، أي راجع إلى الله، وإن شاء الله يجعل كل من في هذا المجلس من الأوابين الراجعين لمولاهم بالهمة في طاعته وبإحياء سنة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Seseorang yang belajar dari kesalahan-kesalahannya yang telah lalu, seorang belajar dari kelalaiannya yang telah dilaluinya di masa lalu, kemudian dia berpikir dan dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbaiki amal kebaikan tersebut, maka orang tadi dinamakan al-awwab. Al-awwab huwa al-'aid ila Allah, ay kathir al-'auda ila Allah. Mahma zalla مهما غفل مهما أخطأ ما ييأس من رحمة الله، بل يرجع بتوبة جديدة. فكل ذنب جديد يحتاج إلى توبة جديدة، وكل ذنب لا ينجب توبة ماضية بل يفتقر إلى توبة جديدة. فلا تيأس من رحمة الله ولا تقنط، فإنه لا يقنط من رحمة الله إلا القوم الخاسرون. Seorang yang awwab tadi dinamakan awwab karena dia sering kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala tampak kepadanya kesalahan, dia segera untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Acap kali terulang kesalahan pada dirinya, dia bersegera untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap orang yang bertaubat dari kesalahannya, taubat tersebut akan menghapuskan daripada dosa kesalahannya tersebut, dan setiap dosa baru yang dia lakukan membutuhkan taubat yang baru dari dosa tersebut. Tidaklah dosa baru
membatalkan taubat yang sebelumnya dia lakukan, akan tapi dosa baru membutuhkan taubat yang baru. Dan janganlah engkau berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Acap kali tersodor pada dirimu kesalahan, maka bersegeralah untuk bertobat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya tidaklah berputus asa dari rahmat Allah kecuali adalah kaum yang merugi. Nabi Muhammad SAW يقول كلكم خطاء وخير الخطائين التوابون أي الراجعون إلى الله يندمون على ما فرطوا في الأيام الماضيات ويقلعون عن تلك المعاصيات ويبتعدون عنها ويبدلون سيئاتهم الماضيات بحسنات جديدات. فإن الله سبحانه وتعالى إذا أقبل عليه العبد وقال يا رب عبدك العاصي تاب من ذنبه ورجع وندم عما صدر منه، عبدك صرف نعمتك في معصيتك فارحمه يا رب، عبدك الذي تتودد إليه بالنعم عصاك يا رب، فإني أتوب إليك وأستغفرك وأنت من صفتك العفو والمغفرة وأنا من صفتي العصيان، فإني أتوب إليك توبة لا يعجبها نكب وأستغفرك وأتوب إليك. يقول له المولى عبدي غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap dari kalian adalah orang yang sering melakukan kesalahan, akan tetapi sebaik-baik mereka adalah orang yang kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu bertobat kepada Allah. Tatkala dia melakukan kesalahan, dia menyesal akan kesalahan tersebut dan menjauhi kesalahan tersebut, dan dia mengganti kesalahan tersebut dengan kebaikan-kebaikan yang lainnya. Tatkala seorang menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kemaksiatan, kesalahan yang dia lakukan, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepadanya, "Hambaku, aku telah mengampuni engkau dengan apa yang ada padamu daripada kesalahan, dan aku tidak peduli." Karena termasuk daripada sifatmu ya Allah adalah mengampuni dan melupakan kesalahan, dan termasuk daripada sifatku adalah melanggar dan bermaksiat kepadamu, maka ampunilah aku. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada hamba tersebut yang selalu meminta agar diberikan taubat, diberikan taubat yang tidak disertai dengan dosa lagi. Kemudian hamba tersebut dikatakan kepadanya, hambaku telah meminta ampun kepadaku dan aku telah mengampuninya dengan apa yang ada pada dirinya daripada dosa-dosa dan kesalahan, dan aku tidak peduli. Kulluna ahli zalal, man minna ma qad amal yawm zalal, kullu minna معرض للزلل. لهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Setiap daripada kita adalah orang yang melakukan kesalahan. Siapa dari kita yang setiap harinya tidak melakukan kesalahan? Setiap dari kita pasti terpapar daripada kesalahan. Akan tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang bertaubat dari suatu dosa maka seakan-akan dia tidak memiliki dosa. Fa idza aradta an tastaqim 'ala at-taubah فأكثر دائما من الاستغفار بعد كل فريضة. فقد ورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم من استغفر الله بعد كل فريضة 3 مرات في قوله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي وأتوب إليه غفر الله له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. Jika engkau ingin istiqomah
dalam taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka lazimilah beristighfar kepada Allah setiap selesai salat fardu. Beristighfar kepada Allah setiap selesai salat fardu sebanyak 3 kali sebagaimana diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sigat astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Siapa orang yang membaca istighfar tersebut 3 kali setiap selesai salat fardu, maka Allah akan mengampuni dosanya meskipun banyak, bahkan banyaknya seperti buih di lautan. فمن أكثر من الاستغفار فإن العزيز الغفار يكرمه بحسن الاستقامة والحفظ من جميع الآفات. وفي يوم القيامة يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. Siapa orang yang memperbanyak daripada istighfar, maka Allah akan memberikannya pengampunan dan memberikannya pelindungan daripada segala macam mara bahaya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabarkan bahwasanya beruntung bagi seseorang yang mendapati daftarnya kelak di hari kiamat di dalamnya banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. ومن واظب على هذا الاستغفار لا مكروها في نفسه ولا في أهل بيته ولا في أهله وأصحابه 27 مرة في الصباح و27 مرة في المساء، وهو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي. Siapa orang yang kontinu istiqomah membaca istighfar berikut sebanyak 27 kali di pagi dan sore hari atau petang, maka dia tidak akan melihat sesuatu yang tidak menyenangkan pada dirinya, pada keluarganya, pada tetangganya dan pada teman-temannya. Dia tidak akan melihat sesuatu yang tidak menyenangkan pada mereka semua. Siapa itu orang yang istiqomah membaca istighfar berikut sebanyak 27 kali pagi dan petang, yaitu astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al hayyul qayyum alladzi la yamutu wa atubu ilaih rabbighfirli. فهذا الاستغفار تكون أمان الآفات، أمان المصائب، خصوصا في وقت السحر، في كل ليلة في وقت السحر ساعة يستجاب فيها الدعاء. كل ليلة ينادي منادي الحق سبحانه وتعالى في الثلث الأخير من الليل: هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ هل من طالب حاجة فأعطيه ما طلب؟ في كل ليلة، مو كان ليلة قدر، في كل ليلة من الليالي ينادي منادي الحق سبحانه وتعالى. Istighfar ini, membaca istighfar adalah keamanan daripada mara bahaya, keamanan daripada segala macam cobaan, segala macam bala, setiap terutama di waktu sebelum subuh, waktu sahur. Setiap malam Allah Subhanahu wa taala menyeru, di setiap malam ada waktu di mana waktu tersebut diijabah setiap doa yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala setiap malam menyerukan, apakah ada orang yang meminta ampun maka aku akan ampuni? Apakah ada orang yang bertaubat maka aku akan memberikannya taubat? Dan apakah ada orang yang meminta hajat maka aku akan memberikan hajatnya tersebut. من الأسباب التي أيضا تدفع الآفات والمصائب عنك كثرة الصدقات في السر والإجهار، فإنها تدفع المصائب عنك وتدفع البليات. فإن صنائع المعروف
تقي مصارع السوء. Salah satu yang membuat kita terhindar daripada musibah dan mara bahaya selain daripada istighfar, juga memperbanyak sedekah dan berinfak kepada yang lainnya. Memperbanyak sedekah. Dengan memperbanyak sedekah, seseorang akan terhindar daripada mara bahaya dan segala musibah. Dikatakan sona'i'ul ma'ruf tagi masari'as su'. Perbuatan baik, pemberian baik seseorang akan mencegah daripada hal-hal yang jelek, kejadian-kejadian jelek yang akan menimpa dirinya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhatibu ashabahu, man ahab mal warithi ahabbu ilayhi min malihi. Qala ya Rasulullah, kulluna amwaluna ahabbu ilayna min mali warithina. Qala lahum sallallahu alaihi wasallam, maluka ma qaddamtahu amamak. Hadha maluk, li'annak tajiduhu 'inda Allah. Turid dhak lampu مكيف في قبرك، سرير في قبرك، قدمه لك صدقاتك في قبرك الآن. حصل لك لامبو، حصل لك مكيف، مروحة، حصل لك سرير، حصل لك حرير من الفرش الديباج من هنا. ومال وارثك ما خلفته، فإنك تموت هنا وتخلف مالك لورثتك ما يدرى ماذا يفعلون به. ربما خبأته ولعبوا به، لأن الإنسان ما يدرك الخير والبركة إلا إذا ترك أولاده الأدب قبل الذهب. أما إذا ترك لهم ذهب ولم يترك لهم أدب فإنه سيذهب عنهم ولا يبقى لهم أدب ولا يبقى لهم ذهب. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah suatu ketika menanyakan kepada para sahabatnya, siapa di antara kalian yang harta pewarisnya itu lebih dicintai daripada harta dirinya? Maka para sahabat mengatakan, setiap dari kita pasti lebih mencintai hartanya sendiri daripada harta untuk pewarisnya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, hartamu adalah harta yang engkau persembahkan untuk akhiratmu, yang engkau persembahkan di dunia untuk akhiratmu. Engkau sedekahkan, engkau infakkan kepada kebaikan. Jika engkau ingin lampu ataupun ranjang di kuburmu, maka sodorkanlah pada di masa hidupmu sekarang dengan engkau bersedekah, dengan engkau berinfak dengan kebaikan tersebut. Dan harta pewarismu adalah harta yang engkau tinggalkan kepada mereka dan tidak engkau nikmati. Maka sungguhnya seorang manusia tidaklah mendapatkan kebaikan dan keberkahan kecuali dia meninggalkan kepada anak-anaknya adab, bukan hanya meninggalkan pada mereka az-zahab, emas, harta saja, tidak, akan tetapi meninggalkan kepada mereka adab, karena adab ini yang akan terselanggang, akan tetapi harta dan emas akan sirna dan habis. Al-Karim mahbub 'inda Allah, wal bakhil mabghud 'inda Allah. Wala jahilun karim khairun 'inda Allah min 'abidin bakhil bil-lil. Seorang yang dermawan itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya orang yang bakhil, orang yang kikir, orang yang cerai, dia adalah dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sesungguhnya seorang yang ahli beribadah akan tapi dia pelit, itu tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya orang yang bodoh akan tetapi dia dermawan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada orang yang ahli ibadah akan tetapi dia pelit. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, al-karim qarib min Allah, qarib min al-jannah, qarib min an-nas, ba'id 'an an-nar. Wal bakhil بالعكس
بعيد عن الله، بعيد عن الناس، بعيد عن الجنة، قريب من النار. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang dermawan itu dekat dengan surga, dekat dengan manusia, dan dekat dengan kebaikan. Sebaliknya, orang yang pelit dia jauh dari Allah, jauh dari manusia, dan jauh daripada surga, dekat dengan neraka. خلاص والبخيل كذا. ففي هذا الزمان أكثر ما ينفع الإنسان هذا الاستغفار، خصوصا في أوقات الأسحار والصدقة في السر والإجهار، والصلاة والسلام على النبي المختار محمد، أمانا من كل بلاء وأمان من كل مصيبة ودواء من كل داء وشفاء من كل مرض. من أكثر منها بنية صادقة فإن الشفاء يحصل له، وقد حصل لكثير ذهبوا عند الأطباء وقالوا لهم هذا مرضكم لا يحصل له دواء، فواظبوا بصدق ومحبة وتعلق بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم من الصلوات فشفاهم الله. حتى الأطباء تعجبوا واستغربوا لأنهم توسلوا بطبيب الأطباء محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وخصوصا من كرر هذه الصلاة الطبية على مريض 100 مرة شفاه الله بالعافية، وهي اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وعلى آله وصحبه وسلم. Di zaman ini, zaman akhir ini, tidak ada yang lebih bermanfaat daripada istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak istighfar. Yang kedua, memperbanyak sedekah, baik sedekah yang terang-terangan ataupun sedekah yang sedekah yang sembunyi-sembunyi. Dan yang ketiga adalah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya pada memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di situ ada keamanan dari setiap bala, setiap musibah. Dan di dalam memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad, di situ ada obat bagi setiap penyakit. Di situ ada kesembuhan dari setiap penyakit, khususnya sholawat tibbiyah. Seringkali banyak sekali orang yang menderita penyakit, yang mana penyakit tersebut tidak bisa disembuhkan oleh para dokter. Kemudian dia memperbanyak istighfar, memperbanyak sholawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendapati daripada kesembuhan. Sampai dokter pun terheran-heran karena kesembuhan orang tersebut dari penyakitnya. Kenapa? Karena dia bertawassul dengan dokternya, para dokter, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khususnya orang yang memperbanyak daripada sholawat at-tibbiyah sebanyak 100 kali, yaitu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ruhil arwah wa sirri bagaiha. Dibaca sebanyak 100 kali. Wa bis salati ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal ikthar minha yatub al-'asi wal malas yasir 'indu isman qalb. Al-malas يصير عنده همة، الكسلان يصير نشيط في الطاعة، والجاهل يوفقه الله لطلب العلوم والنافعات، والعاصي يوفقه الله للتوبة والرجوع والأوبة لرب البريات سبحانه وتعالى. Dan pada salawat kepada Nabi Muhammad SAW, dan memperbanyak salawat tersebut kepada Nabi Muhammad SAW, maka pada hal itu seseorang yang banyak melakukan maksiat dia akan mendapatkan pertolongan untuk bertaubat.
orang yang malas, maka akan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia akan menjadi orang yang rajin. Orang yang bodoh, maka dia akan diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia akan mengetahui. Dan begitulah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat kebaikan yang begitu banyak. ومن أسباب البركة أن يتعامل المؤمن مع أخيه بالعفو والمسامحة إذا قصر في حقه، وإذا آذى أحد يطلب العفو والمسامحة، وإذا أوذي وجاء أحد يطلب منه العفو والمسامحة سامحه، فإن ذاك سبب في أن الله سبحانه وتعالى يقذف في قلبه نور ويعلي قدره في الدنيا وفي يوم القيامة. Termasuk daripada sebab keberkahan, yaitu tatkala seseorang bermuamalah, berinteraksi dengan yang lainnya dengan memaafkan dan mentolerir dan toleransi. Tatkala ada orang yang berbuat kesalahan kepadanya atau menyakitinya dan orang tersebut datang kepadanya meminta maaf, kemudian dia memaafkannya, hal tersebut adalah salah satu sebab Allah akan memberikan pada hatinya cahaya, dan dengan cahaya tersebut dia akan bisa melakukan ibadah dengan semangat. Su'ilat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha an khuluqin Nabi Muhammad. Qalat: "Wayhakum, aw ma taqra'una al-Qur'an? Kana khuluquhu al-Qur'an. وشيمته الغفران إذا حد أذى يسامح ويعفو. ينصح للإنسان إذا شاف حد ما هو غير ينصحه، إذا عورة أحد مكشوفة يسترها، لا يضمر لمؤمن غشا ولا ضرا ولا بغضا ولا حقدا ولا حسدا، بل يضمر النفع لجميع المؤمنين. Pernah suatu ketika Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha ditanya bagaimana gerangan akhlak daripada Nabi Muhammad SAW. Maka Sayyidatuna Aisyah mengatakan, tidakkah kalian membaca Al-Quran? Ada itu akhlaknya Nabi Muhammad SAW adalah Al-Quran. Engkau baca dari awal sampai akhir, itu semua yang ada dalam kandungannya itu adalah akhlaknya Nabi Muhammad SAW. Washimatuhul ghufran, dan sifatnya Nabi SAW adalah memaafkan. Ada orang yang berbuat salah, dimaafkan oleh beliau. Yansahu lil insan, beliau menasihati orang yang lain. Tatkala ada orang melakukan kesalahan, dinasihati oleh beliau. Tatkala ada orang yang terbuka auratnya, beliau nasihati agar ditutup auratnya. Yafsahu lil ihsan, beliau melapangkan daripada kebaikan-kebaikan. Dan beliau memaafkan daripada kesalahan-kesalahan orang, dan tidaklah menyembunyikan di dalam hatinya kedengkian dan rencana jahat kepada siapapun, akan tapi di dalam hatinya hanyalah kasih sayang dan menginginkan kebaikan kepada orang lain. Hadza wasl Nabi Muhammad al-muamalah bil 'afw wal musamaha, hatta man adha qala lahu shakhsun adha wa nata'a ridah wa talaba minhu 'adahu an yu'tiyahu mal, فقال له: "أور عليك القصاص." قال: "لا، أعطني مال ولا قصاص عليه." قال: "ليش؟" قال: "لأنك لا تقابل السيئة بالسيئة، أنت صاحب خلق كريم، تقابل السيئة بالحسنة." فضحك النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال له: "اعطوه من مال الله." فأجزل له العطاء، فهو آذاه وزاد وأعطى. Inilah sifat Nabi Muhammad SAW, bermuamalah, berinteraksi dengan orang lain dengan mengampuni, dengan memaafkan dan toleransi. Pernah suatu ketika ada seseorang yang datang kepada Nabi SAW dengan
tidak memiliki akhlak dan menarik daripada rida selendang Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya meminta daripada harta yang ada di Baitul Mal. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya, saya akan kasih, akan tapi engkau harus diberikan kisos karena menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kemudian orang tadi mengatakan, "Enggak, kasih aku dan aku tidak mau dikisos." Kenapa? Loh, kenapa kamu tidak mau? Kemudian dia mengatakan, "Iya, karena aku mengetahui engkau adalah orang yang memiliki akhlak yang baik. Engkau tidaklah membalas kejelekan dengan kejelekan, akan tapi engkau dikenal dengan orang yang membalas kejelekan dengan kebaikan." Maka orang tadi dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Berikanlah kepada dia daripada Baitul Mal, daripada hartanya Allah Subhanahu wa taala." Maka dia diberikan dan diperbanyak daripada pemberian tersebut. Lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam disakiti, akan tetapi dibalas dengan kebaikan, dia beri dan diperbanyak daripada pemberian tersebut. Sayyidina Ali Zainal Abidin sibt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yamshi ta'arrada lahu ahad min alladhina la khalaqa lahum wa sabbahu wa shatamahu falam yurd alayhi Nabi Muhammad ala Sayyidina Ali Zainal Abidin. لأن هكذا ينبغي للمؤمن من اتهمك بتهمة أنت بريء منها أو سبك أو شتمك بشيء تعرف أنك بريء من ذلك ما ينبغي أن ترد عليه، لأنك إن رددت عليه صرت مثله. فلم يرد عليه سيدنا علي زين العابدين وذهب ونظر إليه وابتسم وذهب في طريقه. Sayyidina Ali Zainal Abidin, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, pernah suatu ketika tatkala beliau berjalan di suatu jalan, ada seorang mendatangi beliau dan mencaci beliau, mencela beliau dengan keras, dan mencurigai beliau dengan banyak sekali tuduhan-tuduhan dan cacian-cacian. Apa yang dibalas oleh Sayyidina Ali, ditanggapi oleh beliau? Beliau hanya tersenyum, beliau hanya diam. Dan begitulah kata beliau, kata Habib Abdullah, tatkala ada seseorang yang mencurigaimu, tatkala engkau dicurigai dengan suatu kejelekan, akan tetapi engkau mengetahui bahwasanya engkau tidak demikian, maka tidak perlu adanya balasan, tidak perlu adanya tanggapan. Kalau engkau menanggapi dan engkau membalas, engkau akan menjadi sepertinya. Maka lihat, tatkala orang tadi melakukan hal tersebut kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, maka beliau hanya terdiam dan tersenyum kemudian pergi. Falamma kana al-lail dhahaba ila bait dhalika ar-rajul alladhi shatamahu wa taraqa al-bab. Falamma futiha al-bab sallama wa qala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan kisah yang tadi, kemudian tatkala datang waktu malam, maka orang tadi yang mencaci Sayyidina Ali Zainal Abidin datang ke rumahnya, ke rumah beliau, ke rumah Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kemudian mengetuk daripada pintu beliau secara mengucapkan salam. Faqala ya akhi, al-yawm qulta fi ma in kana ma qultahu fi min kalam min al-kadhib sahih fallahu yaghfiru li. وإن كان ما قلته فيه من الكلام كذب وبهتان فالله يغفر لك وأنت مسامح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني Sayyidina Ali Zainal Abidin الذي يجي minta maaf tadi keliru. Sayyidina Ali Zainal Abidin yang mendatangi rumah orang yang mencelanya tadi. Kemudian tatkala dibukakan pintunya tersebut, setelah diucapkan salam dan dibukakan pintu tersebut, kemudian Sayyidina Ali Zainal Abidin mengatakan kepada orang yang mencelanya tadi, didatangi rumahnya dan
dikatakan kepadanya, wahai saudaraku, jika apa yang engkau katakan tadi itu benar, maka semoga Allah mengampuni diriku. Dan jika apa yang engkau katakan tersebut adalah sebuah kesalahan, tidak benar, maka semoga Allah mengampunimu. Dan kemudian beliau mengucapkan salam dan berpamit untuk pulang. هكذا إذا حملت من أساء إليك بالإحسان تحول تلك العداوات إلى محبة وصداقات. Beginilah jika seseorang berinteraksi, membalas suatu kejelekan tadi dengan kebaikan, maka akan berganti permusuhan akan menjadi pertemanan dan persahabatan. فلما ذهب سيدنا علي زين العابدين يجري خلفه ذلك الرجل ويقبل يده ورجله ورأسه ويقول أشهد أنك ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka orang yang mencelanya tadi kemudian mengejar Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kemudian tatkala didapati Sayyidina Ali Zainal Abidin terkejar, kemudian diciumi tangan beliau, diciumi kaki beliau. Kemudian orang tadi mengatakan, saya bersaksi bahwasanya engkau adalah anak daripada cucunya Nabi sallallahu alaihi wasallam. فصار ذلك الرجل الذي كان عدوه من أحب الناس إليه ومن خدامه ومن مريده. Dan orang yang tadinya mencela beliau dan membencinya menjadi orang yang paling mencintai beliau dan berkhidmat kepada beliau dan menjadi murid daripada beliau Sayyidina Ali Zainal Abidin. Allah yarzuqna wa yarzuqkum qulub safiyah mutasamiha la tahmilu hikdan wala hasadan ala ahad. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hati yang bersih, hati yang tidak membawa kedengkian dan hasud dan rencana jelek kepada siapapun. Dan tidaklah kita bubar daripada majlis ini kecuali dengan ampunan dosa dan hajat yang dilaksanakan. Dan diberkahi pada anak, baik yang laki-laki ataupun yang perempuan, seraya mereka gemar rindu akan membaca Al-Quran, membaca wirid dan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Memberikan kita, Allah memberikan kita rezeki, baik yang zahir maupun batin, yang menolong kita dengannya, dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan melakukan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah memberkahi majlis awabin ini dan menjadikan orang yang hadir di dalam majlis ini termasuk orang-orang yang saleh, orang-orang yang mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. ويبارك في هذا المكان تنزل عليه الرحمة والبركة والسكينة ويجمع أهله وكل ورقة وسائر أصحابهم على مودة وسكينة ورحمة ومحبة يا رب العالمين. Dan memberkahi tempat ini, orang yang tinggal di tempat ini dan teman-temannya dan keluarganya, semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. ويحببنا وإياكم بالصالحين ويخلقنا بأخلاق الصالحين ويبعد عنا وعنكم كل خلق ذميم ويحلينا بكل خلق كريم يقربنا من نبينا محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وسلم. Membuat kita cinta kepada orang-orang soleh dan menjadikan orang-orang soleh cinta kepada kita dan memberikan kita berakhlak dengan akhlak-akhlak mereka. Allah يا قديم الإحسان يا دائم المعروف نبي محمد
واغفر لنا وارحمنا وتب علينا وإذا أردت بالبدء فنرجو إليك غير المفتونين يا رب العالمين. وانصر ربنا العافية أكملها، العافية أكملها، العافية أكملها، ومن الدنيا خيرا من الآخرة نعيمها. أجي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بصدر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. خلاص قفل الجوال، قفل الجوال. Matikan. الحمد